Hi guys, good morning. It's the third day of today. Ya, asal aku punya video macam gelap sangat. Aku rasa aku salah betul. Okay. So, kita nak pergi breakfast. Hani tengah kemas lagi barang. Tengok, semua orang dah letak bag kat depan. Tapi dia still baru nak kemas barang. Okay, so the room is clean. The house is clean. Kita dah kemas sebelum keluar. Hari ni saya pakai tema rumah ni. Okay guys, we'll meet you guys at our breakfast place. Ciao. Okay. I'm struggling. We still have this one tak makan lagi. Tapi dah basuh dah untuk makanan kereta. Apa tu? Okay guys, so today kita breakfast dekat tempat semalam. We all order nasi lemak ayam goreng with sambal strawberry. Semua ambil kepak hari ni and kita ada tambah roti jala strawberry y'all. And semua ambil teh tarik strawberry as well. Kita repeat kedai semalam sangat sedap. And even ramai pun dia punya service still good, laju. Hanis ni tak tenang ni. Kena kacau dengan kucing. So, kita try. Dia ni roti jala kuih strawberry. Dia tak tahu rasa strawberry ataupun hanya sekadar color. Rasa roti dia dah. Color. Bau dia ke bau sebenarnya dia? Ada lah sikit tapi sikit lah kan? Tapi mungkin rasa, sebab, rasa. Tak, mungkin sebab menakutkan kot kalau rasa strawberry. Bau, bau okey. Bau a bit. Ada lah. It's just a hint. Mana kau? Tapi kalau buat roti jala so princess strawberry tu yang kuat rasa dia makan dengan yang manis tu dia sedap. Yum. Masih lagi ya? Masih. Kalau sedap ke? Kalau makanan yang sedap. Saya ditawarkan ni. Masih lagi. Okay. Rek. Kalau lagi aku tak rasa. Okay. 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 Apa Sofia? Kau kuat sikit. Kita tengah kenyang lepas tu kena mendaki lagi walaupun tengah sakit kaki sejak semalam. Kenyang ni. Ni weekdays tau. Susah gila nak pagi ni kalau weekend aku tak tahulah. Okay, so our next stop is Cactus Park. So hari ni kita nak tangkap gambar kat dalam ni. Ataupun korang nak beli souvenir Cactus ke boleh beli kat sini, okay? Gozah. Ah, so kat dalam ni dia macam ni. Ah, ni. Eh, tajam-tajam ah. Ini apa bunga? Ha? Ni takut. Weh, besar gila ni. Aku dah tunjuk dah tadi gila. Ah. Tajam tak? Okay guys. So ni, kau tengoklah. Sini ada banyak gila Cactus. Besar ada, kecil pun ada. Kau nak yang mana? Beritahu je. Semua ada. Beli so, cakap je. Nanti Hanis. Ni yang sederhana. Hanis tunjuk. Lari besar. Ni padahal. Ni macam dengan bulu-bulu kucing pun ada. Tajam tu sebenarnya. Ni besar. Hanis dia nak jadikan ni bantal peluk dia. Okay guys, kita menempah maut ya. Oh. Kita dah start jam untuk balik nanti. Ha, kita pergi makan dulu skon. Kasi Hanis kasi membuang dulu. Kan Hanis? Hanis nak beyak-beyak. Hanis sakit. Hanis sakit yut. Guys, this is our next destination. Last, before kita pergi Kia Farm nak beli shopping. Kita pergi KHM. Strawberries. Strawberry jam. Strawberries and jam. Okay, kita nak makan scones. Let's go. Sana. Kita boleh duduk dan ni nombor kan? Okay, thank you. Let's go. Kita buat nombor? 104. Alah, hai. Another thing, another thing. Jadi tu sudah banyak ah.
Okay guys, so now kita makan scones. We have 4 scones and then this is strawberry tea. And yeah, hari ni first time nak rasa. Kita nak tengok reaction dia. Sedap ke tidak? Tapi bau dah sedap. Ya tu. So first you put this one and then this one, the jam. Lepas nanti you tutup. You tutup. And then you eat. Make sure letaklah generous amount so that ada rasa. Ada rasa. Ush, hujan pula gitu. Rating? Rating, I'll say 9. Sebab saya memang suka pun. 8. Okay. Describe. Describe the taste. For the first timer, korang boleh percaya dia. Sedap. Sedap manis-manis pun. Betul? Aku tak nak lah. Aku tak aku. Aku tak faham. Aku masuk. Ini buruk sangat Sophia. Macam kambing boleh berasa. Wait, condition. Ya, sebab mulut dia macam tu. Mulut aku kan. Bagi aku mulut aku kecil. Tak boleh masak. Dia ke mulut orang kecil. Banyak je masuk. Pujuk. Malang lah. Kesian macam orang tua dah. Hanis. Okay guys, sekarang kita dekat Kia Farm. Oh, last stop. Last stop before kita balik, kita nak shopping. Let's go. Okay guys, kita baru lepas habis shopping. Kita dah beli banyak gila, tak sempat nak record sebab it was chaotic. Hari ni hari Jumaat. Tapi dia dah start ramai. So macam sangat tak sempat nak record apa semua. Kita orang semua beli like seorang 3 paket jagung, which approximately around 21 pieces of jagung. So kita terus sampai step 7. Lepas tu kita beli strawberry seorang 4 kotak yang banyak tu. Lepas tu kita orang beli diorang beli teh, I beli sayur. Lepas tu beli apa lagi? Ubi. Beli ubi. Kita orang beli ubi. Ubi madu. Dia punya campur. Kita beli banyak gila. So macam tadi kita orang kena pergi dua trip, pergi kereta hantar barang. Sebab dah macam macam memulakan. Hanis macam nampak orang kan, dia cakap macam ni. Dia cakap apa berplastik-plastik orang tu beli, dia tak sedar. Kita kena patah balik kereta simpan. Nanti I bawa bag IKEA. You will. Bag dia dah penuh. Tak muat strawberry. Kereta dah full dah ni. Ya, sampai semua strawberry penuh kat belakang. Nasib nak turun, bukan nak naik. So kita memang beli nak turun supaya benda tu fresh je. Alright. Fresh. Tapi tadi memang ramai sangat-sangat orang. Mungkin sebab kita orang datang sini kan weekdays. So kita tak pernah rasa seramai tu tau. Jadi saya tadi macam ramai sangat-sangat. Okay, so sekarang ni kita nak turun. Lepas ni kalau kita ada stop mana-mana. Kita nak stop pergi madu orang asli. Murah kan? Kau nak beli ke? Weh, bukan. Aku tak pernah beli tak? Aku tak beli. Aku tak beli. Bodoh lah perempuan ni. Okay. Okay guys. That's weird. Okay. Bye. Okay guys. Sekarang kita tengah makan strawberry sampai turun. Sekarang ni sejuk lagi. Ni kita beli masa first day tapi tak sempat makan. Masih keluar. Banyak lagi jadi macam ni. Aku dah gabungkan 2 kotak. One more. Okay guys, so this is our last stop. Because these 2 kids are hungry. A bit. So they ordered pak tam dekat R&R Tapa. Okay. Tapa gila.
Bye Sofia. Guys, sekarang dah pukul 7.45. I have 7.45. Macam mana pun nak cakap ni. Okay, sekarang pukul 7.45. Kita dah sampai rumah. So lepas ni Hani jelah balik. So we'll end this vlog here. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoy. And sedih lah. Yeah, it's okay. We'll see you guys in our next trip. Soon. Till next time. Bye.